Selamat datang tengok channel aku, Syu Azizuddin. Kali ni aku nak cerita macam mana proses nak buat road tax. Kalau motor tu dah lebih daripada setahun dah tamat tempoh lah dia punya road tax. Jadi aku akan tunjuk cara-cara dan proses untuk kita apply road tax kalau motor kita dah expired ataupun dah tamat tempoh lah lebih daripada setahun. Macam motor ni aku baru ambil. So, aku pun baru beli motor ni dalam bulan lepas lah. So, aku pun baru je renewkan dia punya road tax and everything. Proses dia sangat mudah dan simple. Ada step by step dia lah. So, korang boleh tengok aku punya step by step dengan video ni dan cara-cara dia macam mana kita nak settlekan perkara tersebut. Okay guys, selamat datang. Okay guys, selamat datang channel aku Syu Azizuddin. Kali ni, video kali ni aku nak tunjuk macam mana cara-cara kita nak renew road tax kenderaan kita, motor lah, especially motor. Kalau dah lebih, tamat tempoh dah lebih daripada setahun. So dia ada step by step dan proses-proses dia macam mana kita nak mohon permit and everything. So okay guys, selamat datang. Okay guys, selamat datang channel aku. Ah, mampus. Okay guys. Okay guys, selamat datang channel aku Syu Azizuddin. Subscribe. Okay guys, selamat datang channel aku. Okay guys, selamat datang channel aku Syu Azizuddin. Do subscribe, like dan share. Okay guys, selamat datang channel aku Syu Azizuddin. Boleh subscribe, like dan share aku punya YouTube channel. Macam korang tengok kat belakang ni kan. Okay guys, selamat datang channel aku Syu Azizuddin. Like, subscribe dan share. Okay guys. Thank you.